νούμερα, νογανινά τα πόνινα. At the blue corner, Makruban Marbona from Tajikistan, other from Bon. Ini dia Major General Dato Haji Clear mengeluarkan pengamalan kepada ibu pilihan yang kelima. Pusingan pertama. Tubuhkan yang padat dan padu daripada Bon. Dia menggunakan kelebihan dari pinggang BBKL ini. Lalu mempersilakan MCR biru dipukul keluar kemenangan kepada merah. Pada MCR Yudhi Yaakob, pengurus karyawan BBKL dan juga MCR Rosmi. Lalu hormat.